Okey, kita akan tengok apa jadi kalau kita bakar bateri lithium CR2016. Okey, bateri lithium yang biasa kita guna dalam remote. Okey, jom tengok. Bateri ni akan meletup kalau bakar. Okey, bateri penuh lagi. Jom. Okey. Ni dia dah terbakar. Ni punya bateri dia. Okey, dia meletup. Okey, kita cuba bakar dalam api bateri ni.